Langgang ini selepas setahun, alhamdulillah kita berjaya sempurnakan. Untuk makluman, ini merupakan inisiatif di bawah rancangan Malaysia ke-11. Ke-11 bernilai hampir RM180,000. Dan seperti mana dimaklumkan tadi, selepas kita serah kepada MPKK dan kita minta sangat harapan kita supaya pembangunan sukan khasnya futsal di Cemohor dapat dipertingkatkan. Pada hari ini kita berada di Kampung Cembung Hall bagi meraihkan majlis penyerahan gelanggang futsal oleh Kementerian Belia dan Sukan kepada MPKK Kampung Cembung Hall bersama saya Yang Mulia Datuk Syarif, pengerusi MPKK Kampung Cembung Hall dan seluruh ahli jawatan kuasanya. Yang belah kiri saya ialah Yang Mulia Tuan Azli, pengarah Jawatan Belia dan Sukan Negeri Sembilan. Di samping kita mengadakan majlis penyerahan, kita juga ada dialog. Dialog inspirasi anak muda atau ringkasannya Dinda, yang merupakan program Turun Padang. Saya selaku Esko Belia dan Sukan turun ke Kampung Cembung Hall ini untuk mendengar sendiri harapan dan masalah anak muda di kampung ini dan juga apa harapan mereka untuk kerajaan negeri. Jadi banyak informasi yang kita terima, insya-Allah kami cuba cari jalan penyelesaian yang terbaik bersama kerjasama Jabatan Belia dan Sukan dan agensi-agensi kerajaan lain. Saya ucap tahniah kepada Kampung Cembung Hall. Hari ini kehadiran pun ramai tu. Ramai, lebih hampir 200 orang yang hadir. Tahniah, ini membuktikan bahawa MPKK mendapat sokongan padu dari anak-anak buah dan juga ini menunjukkan petanda baiklah untuk kemajuan Kampung Cembung Hall. Kita juga sedang dalam pembinaan gelanggang yang terakhirlah nanti yang di bawah Anki 11, gelanggang berbumbung di kawasan Dusun Nyo. Okey, yang itu pun merupakan salah satu gelanggang berbumbung yang pertama di Negeri Sembilan lah di bawah kerajaan Persekutuan. Saya mengambil kesempatan mengucapkan selamat menyambut Hari Kemerdekaan untuk penduduk di Kampung Cembung Hall. Selamat maju jaya, mudah-mudahan Kampung Cembung Hall menjadi kampung contoh yang terbaik di daerah Rembau ini, insya-Allah.